Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Hafiz Omar. Hari ini hari Rabu, 1 Oktober. Kita akan menganalisis carta Euro dan Pound British untuk menilai potensi pergerakan pasaran. Semalam mata wang Eropah beberapa kali cuba untuk mengukuh meneruskan pembetulan kenaikan yang bermula awal minggu ini. Dinamik yang sama turut kelihatan pada sesi dagangan Asia pada pagi tadi. Data jualan runcit Jerman pada hari Selasa mengecewakan pedagang manakala bilangan penganggur melebihi jangkaan penganalisis walaupun kadar pengangguran kekal pada 6.3%. Inflasi di ekonomi terbesar Eropah itu meningkat sedikit membantu euro bertahan berbanding dolar Amerika Syarikat. Sementara itu dolar tertekan selepas indeks keyakinan pengguna Amerika Syarikat merosot daripada 97.8 kepada 94.2 pada September. Tambahan pula penutupan rasmi kerajaan Amerika Syarikat bermula hari ini setelah Republikan dan Demokrat gagal mencapai kata sepakat mengenai subsidi penjagaan kesihatan. Operasi kerajaan digantung dan kebuntuan ini dijangka berlarutan. Peristiwa ini memberi tekanan lebih besar kepada ekuiti dan dolar namun pasaran sebenarnya telah bersedia kerana penutupan kerajaan bukanlah sesuatu yang baharu. Malah semasa pentadbiran Donald Trump, ia pernah berlaku dua kali. Oleh itu, volatiliti dijangka terkawal dan pergerakan mendadak dalam pasaran tidak mungkin berlaku. Sekarang mari kita lihat kalender makroekonomi hari ini. Dari zon Euro, beberapa data penting akan dikeluarkan termasuk PMI pembuatan dari Perancis, Jerman dan Blok secara keseluruhan. Penunjuk ini masih lemah berbanding PMI perkhidmatan jadi bacaan yang mengecewakan boleh menekan euro. UK pula akan menerbitkan data aktiviti perniagaan manakala pasaran juga akan memerhati ucapan daripada ahli jawatan kuasa dasar moneteri BOE Catherine Mann serta pembuat dasar ECB Joachim Nagel untuk petunjuk dasar. Pada sebelah petang, tumpuan beralih kepada data Amerika Syarikat walaupun belum pasti sama ada ia akan diterbitkan berikutan penutupan kerajaan Antara yang dijadualkan ialah laporan perubahan pekerjaan ADP dengan jangkaan kenaikan 50,000 berbanding 54,000 pada Ogos. Selain itu PMI pembuatan ISM juga akan diumumkan dengan ramalan meningkat kepada 49, hampir kepada paras 50 yang kali terakhir dicatat pada Februari. Bacaan yang lebih kukuh daripada jangkaan boleh menyokong dolar. Namun begitu dengan ketidakpastian akibat penutupan kerajaan Kenaikan berterusan dolar dilihat tidak mungkin. Sebaliknya, tumpuan pelabur mungkin lebih terarah kepada posisi belian dalam aset berisiko. Beralih kepada analisis teknikal, carta 1 jam euro US menunjukkan bahawa false breakout pada 1.1769 atau 1.1793 akan menjana isyarat jualan. Posisi jualan di rebound pada 1.1818 juga dilihat menarik dengan sasaran pembetulan 20 sehingga 25 pips. Dari sudut belian, situasinya lebih mencabar. Pembeli boleh mula memasuki sekitar 1.1738 namun strategi lebih selamat adalah menunggu false breakout pada 1.1711. Alternatif lain ialah membuka belian rebound sekitar 1.1680 dengan sasaran pembetulan intraday 25 sehingga 30 pips. Bagi pound British, keadaannya hampir sama. Posisi jualan boleh dipertimbangkan pada 1.3490 atau 1.3532 jika berlaku false breakout. Penjualan di rebound pada 1.3568 juga sesuai dengan sasaran 30 sehingga 35 pips. Untuk posisi pembelian, kemasukan boleh dibuat sekitar 1.3448 selepas false breakout namun paras ini hanyalah tahap pertengahan. Perhatian lebih harus diberikan kepada 1.3409 kerana false breakout di tahap itu akan memberi isyarat belian yang lebih kukuh menyokong pembetulan kenaikan yang bermula awal minggu ini. Alternatif lain, posisi pembelian boleh dibuka di rebound pada 1.3367 dengan sasaran pergerakan 35 sehingga 40 tips. Sekian video analisis dari saya Hafiz Omar dan semoga berjumpa lagi.